player one to throw first. $100. $63. $60. $60. $100. $60. $36. $100. $100. $60. $74. $60. $15. $54. $12. No score. $140. $41. $60. $100. $81. $140. $140. $100. $60. $60. $60. $140.
100. 100. 60. 100. 43. 97. 56. 56. Game shot. Player 2 wins the match. Player 1 to throw first. ~140. 100. 60. 100. 100. 60. 100. 60. 100. 60. 100. 60. 140. 100. 60. 100. 85.
100. Three. 65. 100. 100. 100. 100. 140. 100. 100. 60. 29. 28. 8. 8. Game Sharks. Player 1 wins the match. Player 2 to throw first. 100. 60. 60. 85. 60. 140. Sixty. 100. 100.
60. Thirty-six. 19. 60. 100. 100. 45. 140. 60. 41. 60. 60. 140. 56. 60. 60. Game Sharks, player one wins the match.